Kabinet telah menubuh jawatankuasa kecil, jawatankuasa kecil pengukuhan strategi komunikasi kerajaan yang terdiri daripada Abang Rais, Menteri Komunikasi kita, Datuk Sri Hisham, Menteri Dalam Negeri, dan saya selaku Menteri Jabatan Menteri yang bertanggungjawab pada undang-undang. Pada tahun lepas kita telah bermesyuarat sebanyak 4 kali. Dan dalam mesyuarat pada hari ini kita mencadangkan supaya oleh kerana the frequency of cases yang berbangkit, kita bersetuju sebentar tadi untuk mengadakan mesyuarat seboleh-boleh 2 bulan sekali. Which means that this year if everything goes well, we'll meet 6 times. Ini ialah kerana untuk kita cepat mendapat feedback, ambil tindakan supaya perkara-perkara yang membangkit dapat kita selesaikan secepat mungkin. Jadi saya juga ingin maklumkan itu laporan yang kita terima, tindakan telah diambil. Pertamanya oleh SKMM, ya, SKMM apa ni, jumlah kes semua aduan yang kita terima 217 jumlah kes yang dirujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya dan Jabatan Pegawai Negara berkenaan dengan pelanggaran Akta SKMM ni 217. Kes yang NFA, no further action, atas pelbagai alasan, contoh seperti kekurangan bukti, laman web ditakbir luar negara, pengadu tarik balik aduan dan lain-lain. Jadi kes yang NFA ni 175, ya. Kes yang diarahkan untuk ditawarkan compound atas kesalahan pelanggaran syarat-syarat lesen 23. Kes yang dituduh di mahkamah 13. Ya. Kes yang memerlukan siasatan lanjut selepas dirujuk kepada kita ialah 6. Jadi jumlah besarnya ialah 217. Ini daripada SKMM lah. Jenayah pula, Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial khasnya telah menubuhkan satu unit bagi tujuan pemantauan ke atas laman web, blog, forum yang mengancam keselamatan negara. Ini from the security point of view. Seandainya terdapat kandungan yang melanggar undang-undang dan boleh mengancam keselamatan negara, pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial akan dimaklumkan serta tindakan akan diambil di bawah peruntukan undang-undang yang sedia ada. Sehingga pada hari ini, jumlah kes yang dibuka 38. Jumlah kes dalam siasatan 29. Jumlah kes yang dituduh 5. Kes NFA 4. Atas alasan-alasan yang sama seperti di bawah SKMM tadi. Kemudian mesyuarat pada hari ini juga telah membuat keputusan untuk kita turun ke bawah supaya memberikan pemahaman yang lebih kepada orang ramai berkenaan dengan kes-kes yang melanggari SKMM, Akta SKMM, melanggari arahan KDN dan juga PDRM, dan juga seperti Akta Hasutan. Kita perlu perjelaskan kepada orang ramai bahawa kita terpaksa melalui berbagai-bagai proses pengutipan bukti, memastikan setengah
perkara itu perlu pada mansrianya. Jadi dia tidak semudah seperti orang fikirkan. Kalau sesuatu berlaku, akta sultan tu ambil. Dia tidak begitu. Jadi penjelasan kepada orang amat ini perlu dilakukan. Dan jawatankuasa sebentar tadi telah pun mengambil keputusan, iaitu kita meminta kepada pihak pejabat peguam negara bersama-sama dengan SKMM dan juga KDN dan PDRM untuk kita mengadakan roadshow di setiap negeri bagi kita menjemput orang ramai, termasuklah jurnalis, bloggers, penulis dan orang ramai, members of public yang berminat, supaya kita turun setiap negeri berjumpa dengan mereka dan pejabat peguam negara, pejabat PDRM, KDN, SKMM. Kita akan memberikan penjelasan berkenaan dengan perkara-perkara yang boleh dikatakan sebagai kesalahan di bawah akta-akta seperti hasutan, SKMM, mesin akta, mesin cetak dan publication ini semua. Jadi ini akan kita adakan dan akan diuruskan oleh pejabat peguam negara, coordinate ya, by the Aegis Chambers punya office. This is very important because for the public to know apa yang dianggap sebagai perkara yang boleh melanggar, boleh dianggap sebagai melanggar undang-undang, dan mereka harus berhati-hati kerana kalau ini dilakukan melanggar undang-undang, kita akan ambil tindakan di bawah undang-undang berkenaan. So we feel it's very important for the public to know what they can and what they cannot do, and if they've done something wrong, public also want to know why we are taking so much time, why there's NFA. Ini perlu diperjelaskan kepada orang ramai. Masyarakat, pada hari ini juga kita telah memutuskan mewujud garis panduan bagi akta hasutan, akta mesin cetak dan akta SKMM. Ini merupakan satu perkara yang diterima dalam mesyuarat ini, garis panduan, dan kemudian kita akan bawa ke mesyuarat Jemaah Menteri untuk mendapat inilah keputusan supaya ianya boleh diguna pakai ya. And yang last sekali itulah with regards to the plea bargaining the committee has been informed that the plea bargaining punya matter is now at the level of engagement between the Aegis Chambers with the Bar Council and also the judiciary. There are certain issues which need to be addressed, and there will be a meeting on 14 February supaya satu keputusan akan dapat dicapai, dan untuk ianya dilakukan dalam akta itu diwujudkan dan dibentangkan bagi sesi yang bulan Mac ini tidak mungkin boleh dilakukan, insyaAllah dalam sesi Jun dan Julai. Ya, at the moment apa yang difahamkan oleh orang ramai ialah akta. Okey, akta. Jadi bila akta ini dia, mereka membaca dan mungkin mereka tidak memahami. And then jadi kita adakan guideline ini supaya mempermudahkan kepada orang ramai untuk memahami akta-akta ini, supaya mereka akan tahu what they can and what they cannot do. Okay, what is it that they do that we can take action, and if we can take action, why it's going to take some time. This is all very important because public will say, hey, akta sultan, for example, like there will be a conflict between when we want to take action, people will say, look, under the Bill of Rights, you can't. You promise, you know, freedom of expression, freedom of writing semua. But then, you must know if it affects the security of the country,
the Bill of Rights vis-a-vis the security of the country, kita ada akta yang mengutamakan keselamatan negara yang boleh mengenepikan apa yang telah dijanjikan oleh Bill of Rights. So this must be told to the public. Otherwise they don't know. Otherwise they think they can say anything. But must remember, if it affects the security of the country, we can take action. Yeah, jadi benda-benda seperti ini yang pemahaman guideline yang kita nak sampaikan kepada masyarakat. Ministry of Home Affairs feel very strongly that we must give apa ni pemahaman kepada orang ramai, kerana kadang-kadang kita dikatakan lambat ambil tindakan, atau kita ambil tindakan pun mungkin dikatakan melanggari Bill of Rights dan macam-macam lagi lah. So it is very important for us to have this public meeting, and these are some of the things that I can let you know lah, what the guidelines are. One of the examples, there many lagi, but this saya tak boleh ceritakan semua sebab kita nak kena bawa kepada Jemaah Menteri dulu. After that we will let you know. Ya, dia guideline bawa akta sultan, bawa akta SKMM, bawa akta mesin cetak. These are the three main acts that we are, you know, we are looking at. We have to do it fast. We hope before the end of February lah. You can't wait too long, bang. Not too long. Yeah, but first principle you must remember: ignorance of the law is no defense. Okay, that's very important. We are merely helping to make them understand. But that doesn't mean that we have to wait until they understand, then we implement the law. The basic principle: ignorance of the law is no defense. When it comes to security of the country, when the security of the country is affected, even like you see how the American administration react to WikiLeaks, you see, dia pun panic juga, because there's no compromise when it comes to the security of the country. Everything will be secondary to the security of the country. That's paramount. No. Certainly not. Because when it comes to the security of the country, whatever bill of rights ke kita bagi ke, takkan kita nak benar kan kalau dia menjejaskan keselamatan negara kita. Certainly as a responsible government, the security of the country is paramount. It's paramount. Any sovereign nation, not just government of Malaysia, any government of sovereign nation, will treat security as utmost importance. They want no compromise. Nothing new. It's just that so far ni, bila benda-benda ni berlaku, we are seen to be as not taking action ke apa ke. So that's why we want to inform the public about some of the our inability to act. Why is it? Yeah, we have to explain. For example, like sedition act. Orang kata, kalau sebut tu, terus sedition. Why you don't take action? Why the AG is not doing? So kita kena explain lah why. The public is very anxious. They're very anxious. Of course, it's under ACTA. Is the act? These are all acts. To make it, if you studied law before, law make it easy. Kan ada buku tu kan? Learning the law. Kan? Macam tu lah. To make it easy for people to understand, we are telling you what the guidelines are. So it's basically written down. Yes. Nothing new. Legal standing, of course, yes. These are all acts passed by the parliament.